Assalamualaikum and what's up you guys. Kita dalam Gila Gang. Guys, hari ini kita ada Noha Bahrain dan tengah viral lagu Kasawari. Lagu Kasawari ya? Kasawari Bulung. Kasablanka. Ha mana? Kasawari ke atau Kasablanka? Kasar mana-mana pun boleh. Jangan main kasar. Tak sekarang okay. Ni aku rasa macam KLCC sebenarnya. Betul. Tau. Memang kita ada kat KLCC pun sekarang ni. Okay, aku nak bagi tahu kat korang kan. Okay. Noha Bahrain. Yes. Sebelum dia menjadi seorang penyanyi yang popular, dia ni sebenarnya adalah seorang penali. Penali? Penali? Penali. Dia adalah seorang penari ballet dancer di Egypt. Everybody Gaelic with me now plus. Sudahlah. Aku tahu aku silap. Sisi gelap dia lah. Itulah rahsia pertama yang dia tak nak share lah. Tapi kita orang bongkar kan lah. Okay, duduk. Dah berapa lama nak diri ni lah. Penat aku. Okay guys, macam biasa guys. Sponsor kita hari ni adalah Mio's Kitchen. Mio's Kitchen. Ditaja oleh Mio's Kitchen. Dan kalau anda semua nak tahu, mereka mempunyai 5 cawangan yang cukup gempak. Korang boleh search saja dekat korang punya media sosial ataupun search dekat Waze, type saja Mio's Kitchen dan food diorang memang terbaik. Makanan-makanan fusion. Antaranya dia ada combo maharaja dan diorang ada chicken chop yang sedap dan macam-macam lagi. Korang boleh check it out kedai dia, korang boleh Waze, korang boleh tengok dekat dia punya media sosial. Type saja Mio's Kitchen dan kita kembali kepada show pot show kita. Let's go! Pasta. Ya ke? Favorite makanan Noha. Serius ah? Kemon lah. Ini dulu ex aku kot. Ai. Oi. Kau claim. Kau jangan. Kau balik kan kau tidur luar. Tak. Dulu. Okey. Noha punya makanan favorite apa? Pasta. Pasta. Tu Noha macam bukan nak belagak ai. Tapi macam Noha terik masak pasta. Tapi. Sombong amat. Dia bukan nak belagak, memang belagak tu. Okey, terus je. Deguk atau denyut? Benda satu. Kita pasal tengok direct je. Aku dah. Direct je. Bagi Noha, Noha tak kisah sebab dua-dua tu betul je. Okay. Tak ada salah atau betul. Atau betul lah. Jadi macam kalau you rasa deguk lagi sedap, nyanyilah deguk. Kalau you rasa denyut lagi sedap, nyanyilah denyut. Tapi macam Noha kenalah respect our lyricists. Betul tak? Tapi kalau aku, deguk pun bunyi tak sedap, denyut pun tak sedap. Kalau aku, kemut. Kemut, lisau. Lisau. Kemut, jantung tu berdebar. Kemut tu benda lain, dia bukan jantung. Eh, betul apa kemut? Okey. Contoh. Kau jumpa awet kan? Ha. Si kau macam, terkemut-kemut. Itu diri kau yang terkemut-kemut, bukan jantung. Jantung kalau kemut, kau dah masuk IJN. Kau tahu tak? Ya, kau dah nak mati. Tak, cuba try tukar sikit. Kemut, jantung. Kemut, jantung. Habiskan. Sedap. Okey, try denyut dulu. Denyut jantungku berdebar, terasa indahnya dunia ini kita yang punya. Denyut jantungku berdebar, terasa indahnya dunia ini kita yang punya. Okey, deguk pula. Deguk jantungku. Tekan sikit. Itu deguk. Okey, sekarang kemut. Kemut pula. Okey. Kemut ni kena guna mic. Okey. Ini bukan mic dia. Bukan mic. Tak boleh buat mic. Boleh. Bumai. Kemut. Sedap kan? Tak boleh. Korang nak degup, dia dah nyanyi degup. Korang nak denyut, dia dah nyanyi denyut. Okey, kita orang minta dia nyanyi kemut. Kemut pun dia dah nyanyi. Okey? Dah. Jangan gaduh, jangan bising-bising. Kira lepas ni ada isu baru lah. Apa dia? Kemut lah. Ya. Yeah. Kemut jantungku berdebar. Yes. Terasa indahnya. Let's go. Dunia ini kita yang punya. Yeah, boy. Yes. Lama tak harimu.
Kaulah kekasihku. Kita akan bersama selamanya. Wow. Macam mana tawaran show? Banyak ah masuk? Ataupun dah berapa dah awak collect daripada lagu ni je untuk awak punya show? Alhamdulillah, rezeki rezeki Allah bagi tu melimpah ruah lah sekarang ni sebenarnya. Aku translatekan apa dia cakap tadi ya. Maksud dia, sekarang ni payment saya RM30,000 satu lagu. Itu maksud dia lah. Jauh lagi tu. Oh, RM50,000. Jauh lagi. RM50,000 satu lagu. Kena amin, guys. Okey, sekarang ni. Kenapa kesal belakang? Kenapa tak Bahrain? Sebab you know Bahrain. Ya. Baik pilih negara Bahrain. Tajuk lagu Bahrain. And alang-alang pergi show bawa bapak sekali. Okey kan, nama tajuk lagu saya Bahrain. Inilah dia Bahrain. Boleh claim lagu ni untuk bapak saya. Betul. Okey. Basically cerita dia, kita orang punya komposer. Dia tak tahu kenapa, tapi bila dia nampak kita orang, okay, I nak lagu ni and title dia Casablanca. I don't care what the song is about, but title dia Casablanca. First, nasib baik, that me yang tulis lagu. Kalau aku tulis lagu untuk korang, aku tulis ceras je. Apa ceras? Tak ceras kot. No, God, please, no! Ini sebenarnya fans kau sebenarnya, Nuha. Yeah. Dia siap cover song lagu Casablanca. I know. Payung sikit. Sebab fans. Dia lain macam, Guys, sebabkan Naufal tak ada, dia sekarang, payment dia lagi mahal daripada Nuha. Yeah. Tengok nyanyian dia macam mana, ya? Okay. Okay. 1, 2, 3, 4. Ya Habibi, Ya Nabdil Albi, Yalla. Khalik ma'ayatu lilwat matfarik aini. Your pronunciation is perfect. Oh my God. Wow. Nampak, perfect. Kau sambung. Habiskan. Ini urbak yahini. Yes. Tajajam di waktu ayamil gaya. Beautiful. Semut jantungku. Masuk. Okey. Lagu Casablanca kita dah settle lah. Okey, kita dah tahu. Okay, conclusion dia, kita tak payah gaduh, the good atau the nude. Betul. Kita pilih kemut hari ni. What? Bro, what are you talking about, man? Kita pilih kemut. Dan satu lagi kepada korang nak bagi tahu lah. Sebenarnya kita patut celebrate the song dan kita enjoy the song. Yes. And then support the show, the song. The show. Kita kena support the song to achieve the next level. Okay, tu pasal lagu. Tapi bila ada cikgu bahasa, komen apa semua, you punya pandangan macam mana? The group! Berpuas hati saya. Adakah you trigger dengan apa yang dia bagi? I realize je. I jenis yang ada tepu kena kecam. Tapi I don't take her advice as a kecaman. I don't take that though. I don't take it negatively. Definitely tak. Sebab I rasa macam apa yang cakap tu memang betul. Of course. And she is, dia lagi pakar pasal bahasa. Tata bahasa. Yelah, tapi ada orang kata juga kalau nak ikut tata bahasa, baik nyanyi lagu negara aku. Semua bahasa baku semua. Faham. But I think, yelah macam, I think I get what she's doing. That's just how she wants to macam educate anak-anak muda sekarang. Sebab anak-anak muda sekarang memang dekat TikTok pun. Yeah. I believe like apa yang dia buat tu is for educational purpose. So macam I tak adalah nak trigger ke apa, sebab benda betul je. Sampai buat laporan polis. Dia tak ingin kecam. Kenapa? Yelah, ada orang kecam dia. The police, they are after me. Cyberbully. Macam Nuha. Dia buat apa dengan polis? Okay, macam dia cakap tadi, dia sebenarnya pasal kecaman ni dia dah lali, dia dah tepu. Sebab sebenarnya sebelum ni pun pernah dia nyanyi lagu Jamal kan. Mula-mula, Nuha macam, okay, I did a mistake. So Nuha terima je apa orang cakap sebab memang betul. Okay. And Nuha, sampai hari ni pun, Nuha macam tak marah pun dekat orang-orang yang kecam Nuha sebab memang layak dikecam lah. Sebab I ruin a beautiful song. And I understand. Okay guys, Arin nak bagi tahu dekat anda semua yang menjadi subscriber channel Gila Gang ini, korang ada giveaway sebanyak RM500 nak bagi dekat korang. Tapi korang kena tinggalkan komen yang bernas. Menang kita akan bagi tahu di episod yang seterusnya. Jangan lupa follow kita orang punya Instagram juga, okay? Gila Gang. Jom kita sambung balik kita punya video. Let's go. Macam Nuha, dia pernah keluar lagu tak sempurna. Single, kan? Maafkanlah diriku, sungguh aku mencoba. Perimaan tu tak macam Casablanca. Betul. Tapi yelah, tak semua orang yang masuk dunia entertainment terus popular apa semua kan. Masih dalam fasa tu awak rasa macam mana? Give up kan? Pernah rasa macam
maybe this career is not for me. Okay. Banyak kali je you know, rasa macam tu. Ya, yeah, macam macam your dream mesti nak rasa benda yang aku minat ni nak jadikan kerjaya kan. Yeah. Tapi bagi Noha macam every time Noha fikir pasal benda tu, Noha jadi macam sedih gila sebab sebab this is like my dream. And macam kenapa Noha buat mistake, a few mistake tapi Noha terus nak give up. You want to prove apa yang orang cakap betul ke? Like Noha memang tak boleh nyanyi langsung. You want to, you nak, do you agree betul, betul. So guys, korang kena ingat eh, kesan daripada cyberbully, kau tengok, korang boleh menyebabkan orang punya internal terluka sampai hari ni. Okey, cerita pasal terluka kan. Christina Aguilera pernah repost. Dia nyanyi lagu Hurt. Cuba payung sikit. Uish. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do. Cukup. Memang nyanyi. Lembut di hati saya. Thank you. Macam tak sampai. Tak sampai. Aku ada satu benda aku nak tanya. Last. Let's say lah kan. Ada satu show tu nak panggil Noha je. Ha. Adakah Noha akan nyanyi lagu Kasabangka tu seorang ataupun macam mana? Tak, dia nyanyi lagu Kasawari je. Lagu masukan lah. Okay, lagu rumah sukan lah. Tak, dia boleh pergi show. Aku manager dia lah sebab yang ni pak-pak. Kau nyanyi Pak Naufal. Tak payah. Lagi hancur. Dan, dia boleh nyanyi lagu tapi payment still masuk Naufal bagi dua. Famous dia bagi dua. Oh, macam tu. Tapi Noha tak mampu lah nyanyi lagu tu seorang. Lagu tu dia. Dia yang pernah buat show tiba-tiba dia. Tak, dia teknik dia macam ni. Pak Naufal tu je. Everybody. The kemut jantung kemut tu baru je masuk. Okey, bab kemut ikut korang lah. Kalau nak pakai lirik apa tak ada masalah. Yeah. Tapi daripada kita orang gila geng, kita akan pakai kemut lah. Maknanya kita dapat lagu tema kita orang lah. Ya. Yeah. Kemut jantungku berdebar, terasa indahnya dunia ini kita yang punya. Okey, itu saja, terima kasih banyak. Jangan lupa subscribe and follow. Gila. Yeah.